Ino Biden yang kelok lejong, empat lesyong yang kelok jong para jugu balayau. Kumpah berong hitam, empau Biden, umdalong beriupopha, kumpah lapau syukah pertai. Empat syubun ki khana jungu ki don celendet, empat donru ki basu senai, empat donru ki basu tiang. Empat geni ki jinglong jong Biden, om tang bakan di AU, Henry kelahir pateng ruwat syuki kun kikti. Ujo Biden operi persen juga di mereka, ia mentah. Uye Shong esa arangkat baga Jill Biden. Henry Hasho punya kendo ia kecil. U Biden leh tok Shong Krimsha baga Nelia Biden. Henry Sneubok. Udang yuk tan langut kikun. Empat geni ke lok jungu. Kalak klano na kecing jak seden. Komta. Hadin bau Biden leh Shong kecil. Kini kikun beningkau na ke lok jungu. Kila kala konsuen. Henry kecing long kabudan U Biden. Kalah her pateng wat si kikun. Nam ring ke langut kikun na ke lok beningkong. Arngut ke desen rang, empat diwe di kentai. Empat ki bakam dakai na kini kelaingut, udai huantau Biden. Empat udai ru kuan paningkong. U huantau Biden obdai kuan jung Joe Biden. U klame syong esa arangkat syo baka lok jung ke Kathleen. Empat haki puar u huantau Biden. Lani larangi kot syat kot tangga u Biden. Udang syong esa arangkat baka Kathleen. Ke Kathleen kelai itu. Empat kadau baro kisai lain no. Kedai nombor di drugs. Empat haki cukup puar. U iat kentai syowai. Empat geni kecing yang kentai cungu. Kamdei bu yai penuh penuh. Henry kadei sena maka lok jong para cungu. Ubalak lano nak kadau jong kecing pang peringkan se. Komta, geni kecing sim kabu jong Biden yang kalok jong para. Kelapan pitar syai ke Kathleen. Empat kelap pelong iki baro arngut. Empat kini lait no. Empat wat lana keling ke Kathleen. Katip syai. Mbak Biden usim kabu yang kalok jong para cungu balak lano. Henry nak keling jong Biden. Ula kentaj marmar di kena kecing kena jangka Kathleen. Kau boleh cuba.